Assalamualaikum guys. Belajar sama saya lagi Takif. Dan kini saya nak painting saya punya casing je, silver prime yang clear punya ni. And kalau korang tengok kat tepi ni, saya dah satik siap-siap. Sebab saya nak cepat, saya tak nak panjang. And ya, saya nak try painting. Kalau jadi, jadilah. Kalau tak tahu, sebab belum cuba belum tahu mana kita try. Kita nak try lagi sangat ke saya cakap. Sorry sebab saya memang cepat. And pada korang boleh subscribe channel ni, korang boleh tekan button subscribe, like juga dan share. And terima kasih pada korang-korang yang telah klik video ini. And satu lagi saya nak beritahu korang, jika channel ni mendapat 500 subscriber, saya akan buat giveaway yang biasa je. Jika saya dapat 1000 subscriber, saya akan buat giveaway yang luar biasa. Korang nantikan je lah kalau saya dapat 1000 subscriber. Jadi korang kenalah share untuk korang dapat menang giveaway. Kalau korang ada luck, korang akan menang. Okay, 1000 subscriber ataupun 500. Tapi kalau kali ni saya tak nak cakap pasal tu, saya nak painting saya punya Jasper Prime ni. Jom. First, korang kena ada spray lah. Okay, untuk kita buat layer yang pertama, kita kena buat layer yang pertama sebab permukaan ni licin. Okay, licin. Korang tak boleh painting terus. Korang kena ada buat layer. And make sure korang guna spray. Okay, korang tak kisah guna spray apa-apa pun korang boleh guna. And jom kita spray. Kita punya casing ni dah kering dah. Okay, dan satu lagi tips untuk orang, sebelum korang spray, korang make sure cuci lah. Takut ada debu-debu ke, tak cantik nanti. And cuci lah kot. Tak apa, kalau ada nanti jom saya kongsikan. Jadi saya nak buat ni macam meja art. Ya, saya cakap dekat situ korang boleh pergi. Yang mana dekat channel tu, dia ada je macam painting-painting lah, macam tu lah. Okay, dia ajar-ajar kat situ. Ni korang boleh lah buat. Siapa-siapa yang suka-suka painting tu, suka-suka warna tu, boleh lah try buat. And saya nak try buat awan yang macam mijak aja. Saya pun tak tahu pandai ke tak. Yalah, boleh cuba, boleh tahu. Saya pun tak pernah buat langsung. Saya tak tipu korang, saya tak pernah buat langsung awan tu. Jadi, jelah kita buat. Let's go. Saya rasa saya nak skip video ni sebab saya nak bagi dia terang sikit. And ni memang saya lama. Jadi korang boleh tunggu je lah hasil dia macam mana. Ok guys, saya dah siap painting ni sikit. Ok, macam ni. Dia ada lah sikit putih-putih tu. But ok, tak apa. Biarkan je, dia akan kering. And kita akan boleh buat balik. Korang kena tunggu kering. Lepas tu baru korang boleh buat awan, ok? Ni adalah yang tu lah. Saya dah buat bintang tapi ada sikit yang lebih-lebih tu. It's okay, tak apa, biarkan je dulu. Sebab kita nak try je.
Kalau jadi, jadilah. Kalau tak, tak. Nak buat macam mana? It's okay lah kot. Okay, kalau boleh tengok. Dekat. Tak apalah. Sikit-sikit tu. Sebab saya tengah belajar ni kan. Okay. And kita nak tunggu kering. Saya nak buat awan. Saya pun tak tahu jadi ke tak. Lepas korang biarkan dia kering. Sekejap, tangan saya basah sebab saya baru usah tangan. So, korang biarkan tangan dia kering. Tangan pula kering. Sebab korang biarkan dia punya casing ni kering. Korang boleh start buat awan ni pun saya dah buat sikit. Tapi sebab masa tu saya buat tak kering lagi. And dah macam ni lah. Apa kita boleh buat balik. Jadi, jom kita buat. Saya dah siap semua buat awal ni. Bintang apa semua tak jadi mana pun. Tengok tangan saya. Saya cecat tangan saya. Saya bosan. Sambil tunggu dia kerana saya bosan. Cecat lah. Saya rasa memang tak jadi sangat pun. Tak jadi lagi. Rasa macam hodoh. Apalah. Mungkin di mata korang cantik kot. Apalah. Tapi saya nak cabut pula ni. Okay. Masih ada tunggu-tunggu. Jom kita cabut tepi-tepi ni. Okay. Let's go. Jadi macam mana kan dengan saya punya custom ni tak seberapa ni. Jadi saya okay, dah okay kot lah. Sebab bukan senang nak buat benda ni. Okay. Jadi pada korang yang belum subscribe channel ni, korang boleh tekan button subscribe, like juga dan share. And kalau korang suka dengan video-video macam ni, korang boleh komen dekat bawah. Saya akan buat lagi. Jadi, Assalamualaikum. Bye-bye.